لم بايون اقران دكتور دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, kita telah membincangkan dari ayat 22 hingga 24 dari surah Luqman. Bagi tuan-tuan di kitab Sibin Kasir, tuan buka pada jilid yang ke-7, masih lagi pada muka surat 286. A'udzubillahi Wa may wajhahu ila wa huwa muhsin, faqad istamsaka bil wa ila aqibatul umur. Wa man fala yahzunka kufru. Ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima 'amilu. Innallaha 'alimun bi sudur. Numatti'uhum thumma nattaruhum ila azabin ghalidh salakallahu alazim siapa yang menyerahkan ini kepada Allah sedang dia orang yang buat kebaikan maka sungguhnya dia telah berpegang kepada simpulan tali yang kukuh dan hanya kepada Allah lah kesudahan segala urusan dan sesiapa yang kafir maka kekafiran itu janganlah menyedihkanmu kerana hanya kepada kami lah mereka kembali lalu kami beritakan kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan sungguhnya Allah Maha mengetahui segala isi hati kami biarkan mereka bersenang-senang sebentar kemudian kami paksa mereka masuk ke dalam seksa yang keras jadi dalam ayat ini wama yuslim wajhahu ila wa huwa muhsin. Ini barang siapa yang murnikan ibadahnya, mengikhlaskan niat semata-mata kerana Allah Taala dilakukan dengan bersungguh-sungguh, serius mengikuti segala perintah yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, menjauhi larangan yang diperintahkan oleh Allah Taala itu. Berarti orang ini berpegang teguh kepada tali yang kuat, iaitu pegang kepada wasilah yang paling kuat yang bawa kepada keridhaan Allah. Dia akan mendapati balasan dan penghargaan atas amal baiknya itu kerana semua makhluk pasti akan kembali kepada Allah. Kerana kita dapat lihat dalam uslub al-hasr yang dikemukakan di sini iaitu bila Allah Taala menyatakan wa ilallahi aqibatul umur semuanya akan kembali kepada Allah Taala dia pasti memberi balasan penghargaan kepada yang melakukan kebaikan itu dengan cara yang terbaik kerana mereka telah memurnikan ibadah hanya untuk Allah Subhanahu taala manakala dalam ayat berikutnya wa man kafara fala yahzunka kufru ada yang baca dengan fala yuhzinka kufru kalau yahzunka ni fi'il thulathi hazana yahzunu ataupun hazina yahzunu tapi kalau yuhzinka kufru ni pada ahzana yuh Zinu. Kata Alimam Zarkashi dalam Al-Burhan bahawa perbezaan bacaan kiraat ini menampung makna yang pelbagai. Maka kaedah bacaan yang berbeza-beza ini menunjukkan kepada kita begitu syaratnya, begitu luasnya makna yang ditampung oleh bahasa Arab ini sendiri. Kerana bahasa Arab ini begitu indah. Bagaimana seorang menilainya? Benarlah kata Alimam al Syuti ketika menguraikan tentang kecantikan bahasa ini dan sesuai dengan dikatakan oleh Sidh Qutub dalam kitabnya Tastasfir Al-Fanni itu bahawa keindahan bahasa ini anda dapat lihat pada penampungannya, kekuatannya untuk muatkan kama yastaw'ib hadhihi maani al-jalila membawa makna-makna al-azima makna-makna begitu luas kerana orang yang mahu bahasa Arab ini diumpamakan di Imam Suti dalam Mu'tarakul Akhran bahawa dia umpama apa tahu umpama seorang yang melihat kecantikan contoh yang diberikan oleh Imam Suti ni kecantikan seorang perempuan perempuan ni kulit putih tinggi lampai perwatakannya tapi perempuan yang seorang ni tidak setinggi dia tapi cantik juga maka demikian kata al Imam Suti bagi memudahkan kita untuk memahami keindahan yang dapat dirasai yang sangat dibantu oleh penguasaan bahasa Arab maka musahil lah kata Abdul Rahman Abdul Maidani dalam kawaid tadabur al-anthal kepada Quran ni bagi seorang nak tadabur Quran tapi dia tidak menguasai bahasa Arab ini adalah satu pembohongan yang nyata bagaimana dia tidak memahami nahunya sarafnya uslub Qurannya bagi ada fiqhul lughah pula ada lisaniat ada perkara yang namanya balagiatul Quran ini semua membantu dia dan memandu dia untuk memahami sebagaimana dikenaki okay, oleh Allah itu pun hanya satu celupan yang kecil ataupun disebut tip of iceberg yang dapat kita faham itu bagi orang menguasai bahasa Arab kalau tidak menguasai dia mentadaburnya ke laut lah namanya kerana dia tidak memahami apa yang maksud oleh Allah Ta'ala sebenarnya perkataan yang dipilih itu maka menyebut perkataan Yahzunka ataupun Yuhzinka kata Imam Ibn Atiyah dia merujuk kepada makna yang lebih kurang sama di situ Thulathi di sini Rubai kalau Yahzunka Hazana Yahzunu iaitu perkataan yang merujuk kepada Thulathi binak dia Thulathi tapi kalau Ahzana Yuhzinu itu merujuk kepada Rubai ada perbezaannya betul kata Imam Ibn Atiyah jadi kesedihan kamu wahai Muhammad Sallam jangan sampai kepada kerisauan, keluhan terhadap kekafiran mereka. Karena itu ketentuan Allah. Inna kalau tahdiman ahbabta, walaupun Allah yahdi yasha. Kamu tidak akan mampu berhidayah kepada mereka wahai Muhammad Sallam. Kamu hanya membawa hidayah itu. Ketika Ibrahim Alaihissalam selesai membangunkan Kaabah yang telah kita tafsirkan dalam surah Al-Baqarah beberapa tahun lalu, maka Nabi Ibrahim Alaihissalam disuruh kita dalam konteks ini Allah mengingatkan bagi dia dengan penuh rasa sayang rahmat kepada Nabi yang mulia ni kamu tidak usah merasa gelisah bimbang susah hati memikirkan keadaan mereka tempat kembali mereka mereka itu cantik mereka itu hebat mereka itu kaya mereka itu punya kedudukan mereka disanjung dipuji dipuja di dunia tapi tiada bahagian untuk rahmatku bagi mereka di akhirat nanti wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana bagi mereka ni balasan kebinasaan dan juga azab tidak ada pun yang tersembunyi daripada kami semuanya akan dinampakkan bila tiba waktunya nanti innallaha alimun bi sudur kami akan beritakan kepada mereka apa yang telah mereka lakukan apa yang disembunyikan dalam hati mereka dah ada mereka rasa sengaja nak berdebat dengan kau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi di hujung dia tetap kekufuran jangan kau bimbang wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana semua itu dalam pemerhatian dan pengetahuan kami kalau kita belajar bahasa Arab perkataan yang digunakan ni waman yuslim kemudian waman kafar Jadi, man ini man ni boleh digunakan untuk satu atau boleh digunakan untuk jamak. Mufrad boleh jamak pun boleh. Karena itu setelahnya ada dhamir yang berbentuk tunggal. Kat sini kan. Wa man kafara fala yahzunka kufruh dan ada dhamir yang bentuk jamak Bagaimana Allah nyatakan di hujung ayat ni marji'uhum ha ni marji'uhum pula tadi kufru kerana bahasa Arab ini bahasa yang kaya kalau man tu bukan menunjuk pada seseorang dia menunjuk kepada satu kumpulan ataupun seorang sahaja kemudian Allah menerangkan berapa lama mereka tinggal kat dunia numati'uhum qalila thumma nataruhum ila adhabin ghalidh berapa lama mereka akan tinggal di dunia 100 tahun ada tak di kalangan seorang manusia yang kaya yang disanjung orang pada hari ini dia akan meneruskan empire perniagaannya selama 100 tahun negara Amerika yang disifat kuatkan paling kuat the most powerful super power yang ada di dunia tu berapa tahun ada dia tuan-tuan ada 100 tahun ada 200 tahun ada 300 tahun tidak akan semuanya akan berakhir sebab itu Allah menggambarkan dunia ni mata dunia ni satu benda apa benda tuan-tuan benda ni satu benda yang boleh dipegang lah kalau zaman dulu kuda zaman sekarang kereta rumah rumah yang cantik yang kita duduk itu tinggal itu banglo ke villa ke mansion ke palace ke apa saja namakan lah adakah dia akan kekal semuanya akan ditinggalkan kerana itu Allah menyatakan numati'uhum qalilah muqaranatan ila a'maril akhirah dibandingkan dengan umur akhirat ni maka menginapnya kita kat dunia ni ibarat istana hingga saja duduk sekejap makan tinggalkan indah macam mana pun kita pergi ke hotel kun fid dunya ka annaka gharibun aw kata nabi sallallahu alaihi wasallam kamu kat dunia ni ibarat orang yang melancung orang musafir yang tinggalnya sebentar cuma cantik macam mana five star hotel yang ditinggal pun empuk bagaimana tilamnya Makanannya enak macam mana pun semuanya akan berakhir dan yang malangnya dalam konteks ini summa فاضطروهم إلى عذاب غليظ. كم يكن باكس؟ بكتان أن يضطر يضطر. ما ماكس؟ menolak, mengusir, menghalau dengan keji dan hinanya. Seumpama seorang itu menghalau binatang, bahkan binatang pun takkan dihalau dengan begitu hina sekali. Tapi si kafir yang begitu enggan dan keras hatinya, maka akibat hujung hidupnya adalah seperti dalam gambaran ayat ini. Bagi mereka yang memahami Al-Quran, yang hatinya hidup dengan mentadabur ayat ini, maka barulah diperasan amatlah silapnya, salahnya kadang hidup ni kita menjadikan ukuran perkara kebenaran melihat orang itu, usaha kita bangga usaha kita puja, kita melihat fulan telah mencapai kejayaan, dari mana sumbernya haram ke, halal ke, apa benda yang disapu semuanya, semua kita orang akan ditanya kata sahabat yang mulia, Samurah bin Jundab radiyallahu an, berkata bahawa satu harta ni adalah yang halalnya akan dihisap, yang haramnya akan diazab maka jangan kita merasakan orang itu telah mencapai satu kehebatan, keagungan dia berjaya, fulan tu berjaya, berjaya apa? mengumpah harta banyak dan mana semua dia ambilnya maka usah hairan kepada perkara semikian sebab itu saya kaitkan dengan peristiwa dari ayat ke-22 ni kita lihat kisah sahabat yang mulia namanya Abdullah bin Salam yang masuk Islam ni beliau seorang kaya bila beliau membenarkan Islam melihat kebenaran daripada Nabi bertanya kepada Nabi soalan Nabi telah menjawab sallallahu alaihi wasallam maka Allah turunkan ayat untuk memujinya pernah kita bincangkan surah al-ahqaf beberapa tahun lalu ayat yang ke-10 iaitu Allah menceritakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafar وشهد شاهد من بني اسرائيل على مثله فامن واستكبرتم ان الله لا يهدي القوم الظالمين bahawa Allah Ta'ala telah menunjukkan Allah telah membawakan kebenaran ini kamu kufur padanya sedangkan telah dipersaksikan oleh seorang daripada Bani Israel kebenarannya dia beriman kamu kufur kamu takabur menolak sungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada mereka yang zalim ini ayat ke-10 ni menurut jumhur para ulama mufasirin ayat ini turun berkaitan dengan keimanan sahabat namanya Hussein bin Salam yang Nabi tukar namanya menjadi Allah bin Salam ini seorang kaya dan berkaitan juga dengan peringatan Allah manusia lisan Luqman kepada puteranya wala tusair khadakalinas wala tanusifil azimah Baraha jangan sombong ini manusia yang mulia di Muhammad Hussein bin Salam yang tukar namanya menjadi Abdullah bin Salam ni kaya tapi masih lagi lihat mengangkat kayu api di pasar marina, mengangkat barang-barangnya sampai sahabat-sahabat yang hidup pada waktu itu mengatakan kuak kuak apa benda ni tepi ke tepi sikit bagi laluan kepada ini sahabat Rasulullah nak lalu maka orang berkata kepadanya wahai Abdullah bin Salam wahai am pak cik yang mulia kan pak cik ada ramai pekerja dia kata bahawa jiwa ini keras maka dia perlu dididik dengan sifat tawaduk rendahkan dirimu tawadukkan dirimu ini sahabat yang mulia Allah bin Salam dikatakan Nabi bahawa ini merupakan seorang ahli syurga. Kenapa? Kerana kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahawa Abdullah bin Salam ini telah bermimpi iaitu dalam perjalanan hidupnya seorang yang saleh yang muslih mentaati perintah Allah dan berjuang bersama Rasulullah sampai ke zaman Umar Khattab radhiyallahu anhu beliau wafat sekitar 43 Hijrah ni Abdullah bin Salam ni dia bermimpi dan bertanya kepada Rasulullah saya mimpi jalan satu tempat padang luas dan lurus kemudian sampai ke satu tiang saya disuruh naik oleh orang yang di belakang saya naik saya mengatakan saya tidak mampu maka dia berkata kepada saya naik saya akan bantu kamu saya akan tolak kamu di belakang maka Abdullah bin Salam pun berusaha untuk menaiki tiang itu dan di hujungnya ketika dia menaiki tiang itu ada satu seolah-olah urwatul wuthqa ada satu tali yang kukuh dan saya telah pegang padanya Rasulullah. Maka jawapan Rasulullah kepada Rasulullah SAW, mimpi ini sangat indah. Ditakwikan Nabi yang mengatakan bahawa jalan yang kamu lalui itu, yang lurus itu, itulah eh dinasiratan mustaqim. Yang kita doa 17 kali sekurang-kurangnya dalam salat kita, manusia Al-Fatihah itu, maka itulah jalan yang kamu telah tempuh, wahai ya Abdullah. Dan tiang itu adalah Islam. Dan bila kamu menaikinya sampai kepada tali yang kamu pegang padanya, itulah Al-Urwatul Wuthqa yang sedang kita bincangkan sekarang tuan-tuan. Fakadistan sakabil urwatil wuthqa Maka Allah bin Salam telah pun melisasikannya dalam mimpi yang indah bahawa pegangannya kepada Al-Rawatul Uthqah itu. Ulasah rumusan yang Nabi sampaikan. Berkata kepadanya, Wahai Abdullah, Tahniah kamu akan hidup dan mati sebagai seorang Islam. Inilah kisah seorang sahabat yang mulia berkaitan dengan ayat yang sedang kita bincangkan. Mengatakan perkara semikian, kata para ulama, bagaimanakah boleh dapat mimpi, -mimpi yang indah? Antaranya ialah mengikut sunnah Nabi SAW. Antaranya ialah makan yang halal. Antaranya ialah tidak bercakap bohong. Dan telah kita lihat bagaimana Allah bin Salam ini melihat Rasulullah pertama kali terus mengatakan kepada makciknya mengajaknya kepada Islam dan mengatakan bahawa makcik ini memang benar-benar seorang Rasulullah wajahnya pun dah nampak wajah kebenaran maka dia telah masuk Islam bersama dengan kawan keluarganya dan istiqamah dalam Islam sehinggalah Nabi telah pun berkata menjelaskan mentakwilkan mimpinya itu alangkah indahnya bahawa manusia namanya Husin bin Salam itu kan namanya Allah bin Salam ini merupakan seorang sahabat yang akhiran hidupnya pasti berada dalam keadaan Islam dan dia akan masuk syurga Allahu Akbar jadi boleh kita pelajari daripada ayat ini Bahawa di akhirat nanti manusia akan diklasifikasikan menjadi dua golongan Ashabul Yamin dengan Ashabul Shimal Syurga dan ahli neraka siapa yang ibadahnya dimurnikan niatnya destinasi tujuan hidupnya hanya untuk Allah wa ma yusrim wajahahu ilallah Islamul wajah ilallah ini telah saya beri contoh bagaimana tekunnya seorang ibu menjaga anaknya bimbang kalau hilang di padang yang ramai anak itu contoh dikemukakan oleh Dr. Latif Nablusi tekunnya seorang anak mengkaji kaji pelajaran bimbang kalau dia termis topik-topik penting maka inilah satu tamsilan di siarah yang dikemukakan betapa manusia yang tekun patuh kukuh pegang pada Islam begitulah sifatnya alangkah indahnya bicara ni tuan-tuan semoga Allah beri pada kita kekuatan untuk menjadi seindah akhlak harisah yang dikemukakan sebelum ni dan juga Allah bin Salam yang kita ceritakan pada kali ini. insyaAllah dalam kuliah akan datang saya akan bawakan kepada tuan-tuan apakah maksud penggunaan azab dalam Quran ada banyak makna lebih daripada lima makna perkataan azab sebenarnya insyaAllah kita akan lihat surat fiqh ul-lurah maksud yang dikemukakan olehnya dan sekali lagi setekan kepada tuan ini menunjukkan kepada wahda mawadu'iyatil Quran ini. topik Quran ni dia muncul bersatu sebenarnya kita kisah di hujung ni. Kisah-kisah yang saya bawakan ni untuk kita memahami ayat. Tapi asasnya, pokok yang kukuh ni akidah sebenarnya. InsyaAllah kita akan huraikan maksud perkataan azab dalam kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka alamin. Wa barakallahu Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.